Hello guys, hari ini saya akan review KFC satu ketul. Korang boleh tengok satu ketul. Korang tengok. Dulu harga dia 50. Sekarang dia buat promosi harga dalam 35 macam tu lah. Harga promosi. Okay, kita try makan. Okay. Memang besar, korang boleh tengok. Korang tengok memang besar. Ayam KFC dia. Memang besar. Korang kena beli harga sekarang, harga promo RM35. Nak tengok dulu. Tu besar. Siapa kata yang kecil tu memang tu kat tempat lain, yang kat sini memang besar. Tempat ni memang besar. Lepas ni besar. Panas-panas lagi. Tak nak kakak panas-panas. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals. Swords in my hands, got swords in my gunners. You'll be notorious, we ain't no runners. Swords in my hands, got swords in my gunners. These warriors, they ain't no gunners. Swords in my hands, got swords in my gunners. A few moments later. Kau tengok sendiri, rasa besar. Korang subscribe, bagi 1k subscriber. Subscribe. Bagi naik subscriber, korang subscribe. Terlalu besar untuk saya habiskan. Nama kakak ayam ni kecil, tapi yang punya besar. Okay guys, setakat ni saja untuk video saya hari ini. Saya boleh makan separuh je, tak habis. Saya nak kongsi-kongsi lah. Satu beli tak habis ni, satu ketul. Korang jangan lupa subscribe, like, comment and share. Bagi naik 1k subscriber, korang jangan lupa tekan butang loceng. Saya dah lama tunggu dari korang.
Okey, bye bye.